untuk kita retrieving all the data and also all the constants from the lines of best fit. So now kita ada satu table. Okay, the table shows the value of x and y obtained from experiment. The variable x and y are related to equation 3y minus px squared plus qx such that p and q are constant. Okay, di sini maksudnya variable ni adalah x dengan y. So p dengan q ni adalah constant. Okay, constant ni apa? Korang kena faham. Constant ni adalah yang nombor tapi kita letak unknown dulu. Contohnya nombor, tak kisahlah nombor apa-apa pun, sebenarnya dia adalah nombor lah. Dia bukan variable yang kita boleh tukar-tukar. Dan korang mesti tahu kan, sebab tu korang belajar sains, variable tu apa. Okay, sekarang ni convert the equation 3y minus px squared is equal to qx to linear form. So now equation dia adalah 3y minus px squared sama dengan is equal to 3x. yang ini obviously dia bukannya linear. So sekarang kita kena tukar kepada bentuk linear. So kita gunakan basic yang kita tahu daripada previous video. So kita tahu 3y is equal to px squared plus qx. So yang ni bawa pergi sana lah, satu jadi tambah. So now sekarang ni kita nak jadikan y ini sebagai subjek. So y is equal to px squared plus qx over 3. So now bila kita nak compare, bila kita nak jadikan di linear equation, kita mesti compare dengan y is equal to mx plus c. Malangnya dalam soalan ini x ni ada 2. Tak boleh. Variable mesti kena ada satu sahaja. So macam mana kita nak buat? So now kita kena tukar dulu. Kita kena factorize supaya hanya ada satu sahaja variable di sebelah kanan yang ini. So now kita tengok di sini apa yang sama adalah x. So y is equal to, kita factorizekan x. So kita akan dapat, kita bawa keluar x satu di sini. So kita akan dapat px plus q over 3. So kita factorize lah. Sebab sekarang ni kita tak nak ada 2 variable di sini. Kat sini ada 2 kan. Kita tak nak, kita nak satu saja. So x ni kita boleh bawa pergi sini. So dia akan jadi y over x is equal to px over 3 plus q over 3. Sampai sini faham so now kita tengok y. Sekarang kita boleh compare tak? Kita tengok y is equal to mx plus c. First check dulu variable sebelah kanan right hand side. Di sini mesti ada satu sahaja variable. So di sini variable kita adalah x. Adalah kita x? Tak ada. So ini adalah linear. So kita compare y di sini adalah y over x. Y is equal to y over x. X kita adalah x. X kita adalah x. Settle lah di sini, dah settle. Y over x pun dah settle. Gradient mesti didarabkan bersama dengan x. So di sini dalam situasi ini gradient kita adalah p over 3. So our gradient is p over 3. Dah settle y, dah settle m, dah settle x. So now c kita adalah c is equal to q over 3. So now kita dah selesaikan kerja untuk reducing linear to non-linear. So inilah kita punya equation. Y over x is equal to px over 3 plus q over 3. So ini equation dia. So now untuk b, sila plot sendiri. So now tapi sebelum tu saya lupa, mesti ada graf ni mesti ada table ni table yang baru. Table yang baru. First sekali
untuk soalan 2 ni dia nak minta kamu plot y against x, y over x against x. So now table yang korang kena ada adalah y over x dan juga x. So table ni x untuk paksi x, y over x. So now x kita di sini dia bagi tahu 1, 2, 3, 5, 7, 9. Okay, now y over x pula. Y over x maksudnya yang di sini mesti adalah value 20 per 1. So 20. Okay, value di sini adalah 34 per 2. So dia akan jadi 34 bahagi 2 berapa? 17. Okay, lepas tu untuk yang ketiga, 3 adalah 48 48 divided by 3. So this one is 48 divided by 3. It will be 16. Okay, dan seterusnya lah. Yang ini 60 bagi 5 adalah 12. 63 divided by 7 is 9. Alright, 36 divided by 9 is 4. Okay, so nanti korang plot lah graf berdasarkan skill yang diberikan. Okay, sekarang saya bagi masa 10 minit. Tolong plot sekarang. Dan lepas ni kita compare dengan awak punya graf. Okay, boleh pause dulu this video and then plot. Okay, kita sambung. Tadi saya minta kamu lukis graf. So graf kita lebih kurang macam ni lah. Okay, untuk yang B. Okay, so compare sama tak? Okay, apa-apa pun graf kita, saya ulang lagi sekali, mesti kena ada y-intercept lah. Mesti kena sambung base fill line. Dan dia punya points sekiranya tidak kena daripada lines of best fit. So, dia mesti seimbang lah. Satu di atas dan satu di bawah. Okay, now ni graf yang kita minta lah tadi. Okay, so now again paksi y kita adalah y over x, paksi x kita adalah x. So saya listkan balik. So y is equal to y over x. Okay, x is equal to x. Okay, gradient kita adalah p over 3 and our y-intercept is equal to q over 3. Ni based on A. Alright, so now sekarang tugas kita yang last sekali. Okay, A dah jawab, B pun dah jawab. Now kita nak jawab C. From the graph, find the value of P and Q. Okay, so now kita tengok di sini. Kalau di sini P kita sebenarnya dia melibatkan gradient dan Q kita pula dia melibatkan y-intercept. So now dua-dua ni ada dalam graf. So kita carilah. Okay, so now first kali kita buat cari benda yang paling senang iaitu y-intercept. So that kita boleh cari value of Q. So C, y-intercept kita di sini. Kita tengok di sini berapa. Okay, so setiap ni 2 cm sama dengan 5 kan. So maksudnya di sini 21, di sini 22. So y-intercept kita Q over 3 is equal to 22. Alright, so C lah kan. So ni adalah dia punya C. Okay, so Q is equal to 66. Alright, so dapatlah jawapan. And then sekarang ni dah settle Q, kena cari P. So P over 3 is equal to sebenarnya gradient. Okay, so P over 3. Okay, nak cari gradient, kita ambil mana-mana point yang kena pada line of best fit. Yang saya nampak di sini adalah point ni, y-intercept. Okay, y-intercept di sini. Okay, di sini adalah point dia, di sini adalah 0, 22. Okay, and then next is 11, 0. So saya guna point ni untuk carikan gradient. So y1 minus y2 divided by 0 minus 11. Okay, alright. So kita akan dapat P over 3 is equal to 22 divided by negative 11 is negative 2. And P we will get negative 6. So ni adalah jawapan dia. Senang kan? Okey, senang. Okey, so now kita lepas ni saya akan bagi lagi satu contoh and then lepas tu kamu buat sendirilah semua latihan yang ada.
Okay, so sekarang kita pergi pada contoh yang kedua. So tadi kita pergi pada contoh yang non-linear yang tak melibatkan log. Okay, sekarang kita pergi kepada non-linear yang melibatkan log untuk ditukarkan kepada linear supaya kita boleh dapat lines of best fit. So now the table shows the value of x and y. Okay, seperti biasa, the variable x and y are related by equation y is equal to p over x divided by q. So ni table yang dia bagilah. Okay, so now first kali tugas korang adalah untuk plot graph log y base 10 against x. So saya expect korang akan buat table macam biasalah, table. Okay, so y yang ini table mesti kena ada x. Okay, dengan x dengan log y base 10. So log y base 10. So buatlah seperti biasa. Okay. Okay, so kat sini 2, 4, 5, 6, 7, 8 dengan 10. Okay, so each of y ni mesti logkan semua ni lah. Log yang ini adalah log 0.3162. Okay, di sini adalah log 5.0115. Okay, yang ini mesti adalah log 100. Semuanya mesti base 10 lah kat sini sebab dia minta base 10 dan seterusnya. Okay, korang buat sendiri. Tolong plot the graph based on the scale given. Okay, so saya bagi masa 10 minutes. Sila buat graph. Okay, so now kita dah settle plot graph. Okay, so saya nampak plotting graph ini agak terabur sedikit sebab kemungkinan banyak point yang tak kena. Tetapi kita kena pastikan point yang tak kena tu seimbang lah. Dia agak confusing sedikit. Tapi tak apa, ni adalah masa untuk kita belajar lah. Alright, sebelum kita jawab untuk soalan B, okay, ni adalah graf yang sepatutnya lah yang kamu dapat. Okay, sama tak? Okay, sekarang boleh check. Okay, so now kita pergi kepada soalan B. Okay, from the graph. Okay, semua maksudnya apa-apa jawapan mesti daripada graph, bukannya daripada awak punya calculator. Find the value of P and Q. Okay, the problem is nak cari P dengan Q ni, yang ni kena tukarkan dalam bentuk log dulu. So, sebabkan dia punya axis adalah log. So, sekarang saya tukar. Okay, saya tukar dulu B. Okay, yang kita ada equationnya adalah y is equal to P to the power of x against Q. Okay, divided by Q. Sorry. Px divided P to the power of x divided by Q. So now, okay, first kali mesti log belah kiri, mesti log belah kanan. So dia akan jadi log y is equal to log P power of x divided by Q. Okay, so now sekarang ni adalah base 10 lah kan, sebab sekarang ni yang dibagi di sini adalah base 10. So kita letak base 10 di belah kiri dan belah kanan. Okay, now di sini adalah divided P to the power of x divided by Q. Okay, so bila divides in the same base log, so dia akan jadi tolak. So yang ini akan jadi tolak. So dia akan jadi log base 10 y is equal to log P to the power of x base 10. Okay, tolak log base 10 Q. Okay, so x dibawa ke depan. So dia akan jadi log y base 10 is equal to x log P base 10 minus log 10 log Q base 10. Okay, so now kita dah boleh compare by using y is equal to mx plus c. Okay, now kita compare. Sekarang kita nak compare. Macam mana kita nak tahu? Okay, macam mana kita nak compare? Okay, so sekarang ni yang ini of course obviously ni adalah y. Okay, so y is equal to log y base 10. Okay, x kita mana x? X ini of course ini adalah x nya. So x is equal to x. Alright,
Gradient ni mesti didarab bersama X. Maksudnya dia duduk sebelah lah. So M ni adalah log P base 10. Gradient kita, okay, kata aku confused, so saya tulis siap. Gradient is equal to log P base 10. Okay, and then y-intercept C is equal to negatif. Jangan lupa negatif, sebab asalnya tambah. Kalau kenapa jadi tolak? Sebab tambah nak jadi tolak mestilah tolak. So log Q base 10. Okay, so kita dah settle comparing lah. Okay, so now kita kena cari value of P dengan Q. So B. Okay, so kita nak cari P dengan Q. Okay, paling senang sekali kita nak cari C lah. C tu boleh baca directly daripada graph. So C kita adalah y-intercept. So y-intercept ataupun C, tulis C pun boleh, is equal to negative log Q base 10. Okay, so di sini y-intercept kita tengok sini 2.2, 2.4. So this one is negative 2.5. Okay, so y-intercept negative 2.5 is equal to negative log Q base 10. Okay, so okay, negatif kita dah divided, so it will be log Q base 10 is equal to 2.5. So kita akan dapat Q is equal to 10 to the power of, okay, sebab kat sini pergi belah sana kan. Okay, so this one of base log pergi belah kanan, dia akan jadi base untuk indices 10 to the power of 2.5. So okay, bila kita kira gunakan calculator, okay, so kita akan dapat 10 2.5, so 316.228. So 316.228. Itulah jawapan dia. Senang je. So 316.228. Okay, settle dah untuk Q. So now apa lagi soalan minta? Dia suruh kita cari P pula. So P jangan risau. Okay, so saya divide sikit. Okay, P kita di sini adalah dia melibatkan gradient. So sekarang kita dah settle Q, nak cari P pula. Okay, sekarang kalau kita tengok dalam soalan, dalam statement di sini, okay, kalau P dia mesti melibatkan gradient. So sekarang tugas kita adalah mencari gradient dahulu. So kalau saya senang, saya gunakan value of y-intercept. So y-intercept koordinat di sini, koordinat di sini adalah 0 and negative 2.5 lah. Okay, tak ada masalah. And then mana-mana point yang berada di atas line, kena ambil lagi satu mana-mana point di sini. So saya ambil paling senang lah di sini. So dan juga di sini. Okay, guna pembaris Saya tak ada pembaris ni. Okay, sekejap. Okay, so lebih kurang lah. Okay, di sini, dan di sini. So point di sini adalah 5 and 2. Okay, so saya gunakan gradient ya. Okay, so log P base 10 is equal to, okay, 2 minus negative 2.5, okay, divided by 5 minus 0. So it will be log P base 10 is equal to, okay, 2 plus 2.5, it will be 4.5 divided by 5 lah. So dia akan jadi log base 10 P is equal to 4.5 divided by 5, it will be 9/10. Okay, 9/10. So kita akan dapat di sini P is equal to 10 to the power of 0.9. Okay, so nanti korang guna calculator lah, dapatlah jawapan dia berapa. Nanti korang kira lah. Alright. So basically soalan ni senang, tak ada masalah. Saya rasa topik ni merupakan topik yang korang boleh score lah. So B2 ni, okay, tolong cari dulu. Okay, lepas ni kita akan bincang dalam lepasnya slide seterusnya. Okay,
So now kita dah settle soalan A, dah settle soalan B 1 pun dah settle. So now kita nak pergi pada soalan last kali B2. Okay, so now kita baca from the graph find the value of y when x is equal to 3. Okay, so now mata kita kena buka besar sikit. Okay, so when x is equal to 3 is here. It's actually here. Jom, nampak tak? Saya buat merah lah. Ni. Okay, so kita akan bertemu pada satu kotak kecil ni. So sekarang ni when x is equal to 3 is here. So sekarang nak cari y. Okay, so y bila kita pergi kepada paksi y, kita pergi paksi y dulu. Okay, lebih kurang di sini. Okay, so now dia bertemu di sini. Okay, di sini apa dia punya value. Okay, so maksudnya kalau kat sini 1, so maksudnya kat sini adalah 0.2. Okay, tetapi 0.2 ni sebenarnya dia berada di line of log y base 10. Okay, so ni B2 So ni, this one is B2. Okay, so when x is equal to 3, okay, so log base 10 log base y is equal to tadi berapa? Yang inilah, yang warna merah ni. Betul tak? Bila x tu sama dengan 3, x tu sama dengan 3, y itu kita akan dapat 0.2. Okay, so di sini adalah 0.2. Okay, so yang ini belongs to 0.2 tu adalah sebenarnya log y base 10 sebab dia berada di paksi yang ini, paksi log y base 10. So nak cari y, so y is equal to 10 to the power of 0.2. So again, ambil kalkulator, kira shift log 0.2, kita akan dapat 1.585. So y kita is 1.585. Yay, dah siap. So now sambung dengan task yang saya berikan dalam buku teks. Okay, tolong siapkan sebelum jam 10. Okay, so saya rasa topik ini dah habis. Lepas ni kita pergi kepada semua application. Okay, itu sahaja. Thank you.